السلام عليكم نعم سيام يوم ما ألف بيوف ندي سيادة بيتدك متيوا بنتا أبي إني سيام بتشكا تنتان كوفي شملام بلاس كوفي شملام بلاس عند الله بندمي يام ملاندا سلوه دنيا يام ينبب kan banyak kematian salam tajiah keluarga yang terlibat ibu dan ayah saya ada beritahu ikhmah sebalik setiap ujian yang kita semua lalui ujian ini bermakna Allah sedang melihat tahap kesabaran kita sebagai hambanya. Jom kawan-kawan kita ikut seranan KKM. Elakkan 3C. Amalkan 3W. Kita jaga kita. Sekian daripada saya. Terima kasih.